Okey, saya sebut berkaitan tentang isu mensyuarat khas jawatan kuasa fatwa negeri Perlis 20 September 2024 maksudnya hari ini. Fatwa berkaitan GISB Holding Sendirian Berhad dia sebut setelah menerima bukti-bukti berkaitan GISB Holdings Sendirian Berhad yang meyakinkan pihak jawatan kuasa fatwa negeri Perlis maka jawatan kuasa memutuskan bahawa Kepercayaan dan ajaran dalam GISB Holdings Sendirian Berhad mengandungi unsur ajaran sesat khususnya batinia. Ia juga adalah kesinambungan dari ajaran Al-Arqam yang telah difatwakan sesat. Setelah jawatan kuasa berbincang maka perkara berikut telah diputuskan. Yang pertama, pegangan kumpulan GISB Holdings Sendirian Berhad yang mengkultuskan pemimpin mereka atau tokoh-tokoh agama yang mereka percaya sehingga melampaui batasan ke tahap seakan menyamakan kedudukan pemimpin atau tokoh agama setaraf Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mempunyai keajaiban atau mengetahui perkara yang ghaib seakan-akan Tuhan adalah fahaman yang bersifat batiniah menyeleweng dan sesat kesan dan akibat dari pengkultusan tersebut yang pertama melahirkan ketaksuban yang melampau sehingga mentaati pemimpin atau golongan agama sekalipun jelas bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Yang kedua, mengikut secara membuta tuli dan mematuhi arahan pemimpin atau golongan agama sekalipun bercanggah dengan ajaran Islam. Yang ketiga, mengambil keberkatan secara melampau dari sisa tubuh badan pemimpin mereka. Ini yang jadi isu sebelum ni yang orang sebut pasal janggut lah apa semua tu kan. Ambil berkat. Yang keempat, mengaitkan pemimpin mereka yang dikultuskan dengan unsur-unsur yang dapat menjustifikasikan tindakan-tindakan mereka yang salah dengan menggunakan nama Imam Mahdi, jelmaan Rasulullah, karamah wali, keberkatan dan seumpamanya. Macam contoh, uh, diceraikan, uh, ada ahli-ahli kumpulan ini diceraikan uh, dengan alasan Rasulullah yang nak ia diceraikan. Ini memang wujud dan ex-JISB telah uh, apa dia sahkan benda ini. Yang kelima mempercayai pemimpin mereka yang sudah mati masih hidup dan masih dapat memberi panduan kepada mereka. Ah yang ni dalam lagu uh, apa dia Abu Ya makan ikan tu. <laughs> mereka beranggapan bahawa Abu Ya ni akan zahir. Dia cuma gaib saja tapi dia akan zahir pada satu masa yang dirahsiakan Allah. Yang keenam a uh, mewujudkan hukum-hakam syarak yang baharu untuk menjustifikasikan aktiviti mereka yang bercanggah dengan syarak iaitu hukum hakam solat. Dia ada hukum hakam solat yang tersendiri. Sebab tu kita tengok macam mana solat dia orang, uh, dia punya ketika sujud tu panjang sikit. Uh, orang tanya pasal apa sujud tu dia orang tujuk panjang, maksudnya badan tu macam nak menerak. Sebab apa? Sebab inilah yang diajarkan oleh Asyari Muhammad. Uh, Asyari Muhammad yang Asyari Muhammad ni pun dia ambil daripada Azura dan Azura kata itulah yang diajar oleh Rasulullah SAW. Jadi ukurkan solat. Dan juga pernikahan. Pernikahan, dia orang menikah dengan aurat Muhammadiyah. Menikah dengan aurat Muhammadiyah. Dia punya mahar tu adalah aurat Muhammadiyah yang telah difatwakan di pelbagai negeri sebagai ia adalah haram. Dan juga mu'amalat. Mu'amalat ada isu daripada sudut zakat tak bayar dan macam-macam lah nanti kita sebut berkaitan tentang isu mu'amalat dan juga ekonomi. Setelah meneliti cara pengoperasian aktiviti ekonomi GISB Holding Sendirian Berhad, jawatan kuasa menyimpulkan bahawasanya model ekonomi yang diamalkan bukanlah model ekonomi Islam yang sebenar. Bahkan ia bercanggah dengan prinsip ekonomi Islam. Ini kerana ia mempunyai unsur penindasan dan perhambaan terhadap mereka yang terlibat serta eksploitasi ke atas ahli, ke atas kanak-kanak, ke atas wanita dan keluarga demi kepentingan pihak yang dikutuskan. Yang ketiga, dengan ini segala ajaran, aktiviti, ini, ini tindakan, dengar betul-betul sahabat. Dengan ini, segala ajaran, aktiviti dan apa sahaja yang boleh membantu di ISB Holdings Sembrah adalah dilarang. Sekali lagi saya sebut, dengan ini, segala ajaran, aktiviti dan apa sahaja yang boleh membantu di ISB Holdings yang berhad adalah dilarang. Ini fatwa negeri Perlis. Dengan maksud ia terhad di negeri Perlis lah. Kalau negeri-negeri lain nak buat perkara yang sama, dia kena keluarkan fatwa yang lebih kurang. Tetapi untuk negeri Perlis, dia keluarkan fatwa bahawa segala ajaran, aktiviti dan apa sahaja yang boleh membantu di ISB Holdings yang berhad adalah dilarang. Apabila fatwa ini diwartakan, Maka semua yang berkaitan tentang bisnes JISB di negeri Perlis kena katuk. Yang keempat, jawatan kuasa yang pasal raya ikhwan di Putera Jawa itu kita tak tahu. <laughs> jawatan kuasa juga mencadangkan masyarakat Islam membantu pemulihan ahli-ahli JISB -ahli Holdings yang berhad yang ingin keluar dari kesesatan ini. Ini menarik daripada fatwa negeri Perlis. Dia bukan nak naik kotak. Okey, se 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 lagi kita bagi naik kotak. Saya baca fatwa sampai habis. Apa dia selain daripada dia sebut tentang sesat dia bagi penyelesaian kepada ahli-ahli yang nak keluar daripada jaringan Dia kata peruntukan zakat juga boleh digunakan untuk membantu pemulihan mereka seperti pembiayaan pendidikan yang betul, pembinaan semula kehidupan, perlindungan keselamatan, bantuan guaman yang mempunyai kaitan untuk pembebasan diri dari JISB Holdings yang Bhd dan pembiayaan dakwah pemurnian akidah. Ha, jadi nampak ni Nampak tak? Ini zakat ni. Perleh nak bagi zakat. Nak bagi duit zakat kepada orang yang duduk dalam JSB, dia nak keluar JISB. Dia dia susah tau nak keluar dari JISB ni sebab anak pinak dia, uh, anak dia mungkin ramai. Isteri dia mungkin ramai. Tapi dia tak dapat gaji daripada JISB. Jadi bila, bila nak keluar macam mana? Dulu JISB tangguh makan, minum, tempat tinggal. Uh, dan seumpama dengannya. Tapi bila dia keluar macam mana dia nak buat? Jadi nak survive susah. Jabatan Agama Islam Negeri Pulit, fatwa Negeri Pulit telah keluarkan fatwa bahawa mereka boleh mohon zakat. Bukan satu satu uh, zakat saja, uh, satu bahagian zakat saja. Dia ada peruntukan untuk membantu pemulihan mereka daripada sudut pembiayaan pendidikan. Anak-anak ni boleh pergi mengaji dekat tempat yang betul lah. Boleh pergi mengaji. Dia yuran pengajian ataupun untuk pendidikan itu siapa tanggung? Jabatan Pejabat Zakat tanggung. Pembinaan semula kehidupan, dia nak buat bisnes ataupun seumpama dengannya, yang dia nak survive sendiri untuk cari kerja dan seumpama dengannya, dia boleh mohon daripada zakat. Perlindungan keselamatan, takutlah daripada sudut uh, nanti kedai belasah ke apa semua macam berlaku sebelum ni, uh, jadi ada peruntukan untuk perlindungan keselamatan. Bantuan guaman pun kalau dia nak dia nak bebaskan diri daripada JSP susah. Lalu dia nak bantuan guaman untuk pergi dekat mahkamah. Nak dapatkan uh, apa dia keadilan di mahkamah, dia boleh. dan juga pembiayaan dakwah pemberian akidah. Dia nak betulkan kesalahan fahaman untuk dia dan juga anak bini dia. Boleh. Yang ni peruntukan ni zakat boleh buat daripada sudut di bawah salah satu asnaf iaitu fi sabilillah. Ar-riqat Uh, dan juga fakir miskin. Ha, jadi dia ada tiga, uh, tiga ataupun empat sebenarnya. Tiga ataupun empat sebab fakir dan juga miskin. Dia ada dia ada dua kat situ. Jadi dia fi sabilillah ar-riqab dan juga fakir dan juga miskin. Jadi boleh. Nampak tak? Orang yang orang yang berhutang juga termasuk dalam ni. Jadi yang kelima, dalam saya sebut fatwa dulu eh. Fatwa negeri perlis. Yang kelima, sekolah yang mempunyai manhaj pengajian Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar hendaklah membantu mengambil anak-anak GISB Holdings yang berhad untuk diberikan pendidikan yang sepatutnya. Yang keenam, badan-badan swasta juga boleh membantu untuk memberi peluang pekerjaan supaya mereka dapat hidup seperti masyarakat Islam yang lain. Yang ketujuh, masyarakat Islam seluruhnya hendaklah mengambil sikap positif dalam usaha membantu bekas-bekas ahli GISB Holdings yang berhad untuk keluar dari belenggu kesesatan tersebut yang ke-8 dalam masa yang sama semua pihak hendaklah sama-sama memantau bagi memastikan mereka tidak kembali kepada ajaran sesat tersebut tamat dapat eh itu fatwa negeri perlis yang saya anggap ia adalah fatwa yang lengkap berkaitan tentang hal GISB